Dr. Corner cakap dia punya naga lagi juicy, lagi meaty. Kita hari ni nak try betul ke dia lagi juicy, lagi meaty. Potato Corner yang famous dekat Sunway Pyramid dah buka kedai kelima dekat Sunway Velocity. Diorang akan give away 300 free fries dekat Sunway Velocity outlet pada 25 Mei iaitu Sabtu bermula daripada 11.30 pagi. Free fries ni dia first come first dapat tau, so korang kena datang awal sikit ya. Jadi ada 4 flavour. Yang ni cheese. Rasa cheesy. Sour cream. BBQ. Chili. Ini memang pedas. Kalau korang suka savoury, ini memang sesuai. Potato Corner claim dia punya nugget lagi juicy, lagi meaty. Tapi saya tak percaya mula-mula. Jadi saya pergi beli yang nugget brand lagi satu. Nak compare. Betul ke dia lagi juicy, lagi meaty? So ini. Ini Potato Corner. Ini another brand. Isi tu. Another company. So Potato Corner punya nugget dia lagi lembut, lagi meaty lah yang saya punya observation. Dia lepas tu tepung dia yang outer layer dia tak ada tebal sangat, jadi dia tak rasa macam keras. Dan juga dia masak masa order, so dia selalu panas dan dia lembut. Asa itu secret dia. Lokasi Potato Corner Sunway Velocity ada kat sebelah AO Max Value Prime dekat B1. Jom kita sebut ramai-ramai.